Hadirin sekalian, saya suka mengingatkan diri saya dan seluruh para netizen dan rakan-rakan yang mengikuti siaran ini, bahawa kita membacakan kisah kepemimpinan para sahabat yang mulia radhiyallahu anhu. Berhubung dengan sahabat ini, harus kita memahami dan wajib kita meletakkan i'tiqad bahawa mereka adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Dengan kita tidak menafikan bahawa terdapat kelemahan-kelemahan yang dilakukan oleh para sahabat dalam kehidupan mereka. Tetapi kita tidak boleh mengambil itu sebagai musabab untuk menghina mereka. Tidak boleh. Mereka tetap mulia di sisi Allah. Jasa mereka terlalu besar. Tapi sahabat tetap makamnya sebagai sahabat. Ketika ada seorang bertanya kepada ulama berhubung dengan Muawiyah, apabila terjadi pertembungan dengan Saidina Ali apa semua, maka mereka menyatakan tidakkan Muawiyah itu seorang burak, seorang pemberontak. Lalu ulama ni jadi marah. Ulama itu menyatakan, demi Allah, sesungguhnya debu-debu yang ada dalam lubang hidung kuda yang ditunggangi oleh Muawiyah, debu tu lebih mulia daripada kamu yang cakap dengan aku sekarang. Kamu siapa? Dia tu sahabat. Mulianya dia sampai debu dalam lubang hidung kuda tu dia naik. Tak pasal debu tu pun mulia. Sampai macam tu lah. Ini makamnya ta'zim yang diletak oleh ulama kepada sahabat. Jadi kena berdiri kat situ elok-elok. Jangan ada terlintas menghina sahabat, kata ke sahabat. Kerana kita membaca sejarah. Ya, bila kita baca sejarah, macam-macamlah kisah sejarah. Namun sahabat tetap mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Muawiyah yang sudah berkuasa selama 20 tahun telah mendapat persetujuan dari seluruh wilayah untuk mengangkat puteranya Yazid sebagai khalifah sepeninggalannya. Hal itu berarti telah merubah sejarah dan wajah pemerintahan Islam dari sistem demokrasi kepada sistem monarki, dengan mendudukkan Bani Umayyah di semua jabatan-jabatan penting negara. Dia di mana ketua-ketua jabatan juga dilantik dari kalangan Bani Umayyah. Khalifah Utsman bin Affan radhiyallahu an pun pernah melakukan hal tersebut sebelumnya. Bezanya, pada masa Khalifah Utsman radhiyallahu an penuh dengan protes dari masyarakat. Sementara di masa Khalifah Muawiyah tidak seorang pun yang berani memprotes, walaupun rakyat tidak sepenuhnya setuju dengan tindakan Muawiyah tersebut. Ya, kalau dikaji sejarah, Utsman bin Affan pun pernah melakukan demikian. Tapi pada masa Utsman radhiyallahu an, dia tidak dapat mengawal keadaan, sehingga terjadilah apa yang terjadi. Adapun Muawiyah mampu mengawal keadaan. Ya, maka tidak ada penentangan pada masa itu. Dalam keadaan seperti ini, andaikan dari kalangan Bani Hashim ada yang diangkat menjadi khalifah, Sayyidina Husain radhiyallahu an misalnya, maka dapatlah diperkirakan bila ia memecat para pembantu dan pegawai yang diangkat Muawiyah, seperti Khalifah Ali radhiyallahu an memecat gubernur yang diangkat Utsman sebelumnya.
maka dikhawatirkan akan terjadi perang yang lebih dahsyat dari perang Jamal dan perang Siffin. Ya, kalau sekiranya itu yang dinyatakan dia angkatlah Saidina Husain misal menjadi akan khalifah masa itu, maka tentu di antara tindakannya juga akan menukarkan pegawai-pegawai yang telah dilantik oleh Muawiyah sebelumnya. Ini yang berlaku ketika Saidina Ali naik. Dia memecat dan menukarkan pegawai-pegawai yang dilantik oleh Saidina Osman. Maka keadaan huru-hara pun berlaku dan terjadilah apa yang terjadi. Makanya dibimbangi keadaan begitu berlaku memungkinkan Muawiyah mengambil tindakan melantik terus anaknya sendiri untuk menjadi khalifah. Selain itu, dari segi politik, jika Bani Hashim memprotes Muawiyah mengangkat anaknya Yazid sebagai khalifah sepeninggalannya, maka mereka tidak memprotes orang yang mengangkat Saidina Hasan radhiyallahu an sebagai khalifah menggantikan Saidina Ali. Bukankah itu masih dalam sistem turun-temurun juga? Hal ini berarti Bani Hashim tidak setuju dengan sistem pemerintahan monarki untuk Bani Umayyah dan menyetujui untuk Ali bin Abi Talib. Ya, ada juga gambaran di kalangan Bani Hashim bahawa sebelumnya Saidina Ali telah melantik Saidina Husain dia untuk menjadi pembantu kepadanya. Ya, jadi dalam hal ini, Saidina Ali melantik anaknya Saidina Hasan menjadi gubernur di Kufah. Makanya sama juga ya, dari segi ayah turun kepada anak. Jadi kalau Muawiyah melantik anaknya Yazid, sama aja daripada ayah juga turun kepada anak. Maka kalau ini mereka protes, kenapa tidak ada protes ketika Saidina Ali melantik anaknya begitu? Dan ini kajian-kajian politik. Kalau begitu, persoalan masalah pada saat itu bukan terletak pada sikap Muawiyah radhiyallahu an yang membentuk pemerintahan daulah dengan sistem monarki, akan tetapi lebih disebabkan persaingan sengit antara Bani Hashim dan Bani Umayyah. Dia di mana kedua-dua kabilah ini merasakan punya pengaruh. Itu sebenarnya. Dia bukan pasal lantik secara sistem beraja keturunan ni, tidak. Tapi kerana satu pihak tak dapat. Terbukti setelah Bani Hashim tidak membendung keinginan Muawiyah membentuk daulah Umayyah, Bani Hashim melakukan hal yang sama secara turun-temurun. Jadi kita boleh melihat dalam sejarah ini. Masalah berikutnya, andai kata Muawiyah radhiyallahu an tidak menunjuk anaknya Yazid menjadi khalifah sesudahnya, adakah yang sanggup memegang jabatan khalifah selain dari Bani Umayyah? Orang yang mampu mengendalikan pemerintahan Islam tanpa pertumpahan darah. Dan ini sekadar perbahasan dalam sudut akademik. Ya. Kalaulah sekiranya Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu an tidak melantik anaknya, apakah ada orang lain di masa dan di saat itu yang mampu mengambil alih tempat Muawiyah selain daripada Yazid? Ini masalahnya.
Husain misalnya radhiyallahu an tidak mempunyai kaki tangan yang kuat untuk menegakkan pemerintahannya. Ya, Sayyidina Husain dia hanya di Kufah, pusat pemerintahan, dia di situ. Jadi keseluruhan sampai ke Damsyik, dia kurang dari segi pengaruh. Hal yang sama terjadi juga pada diri Abdullah bin Zubair radhiyallahu an. Ya, Abdullah bin Zubair ni anak Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu an. Ni semua sahabat-sahabat yang sangat mulia. Kalau Abdullah bin Zubair memang kuat pengaruhnya di sekitar Mekah aja. Nah, ya, sedangkan menjadi pemimpin ini kena lebih keluar, ya, lebih luas daripada itu. Dengan demikian, yang benar-benar ada persiapan matang dan terbaik melanjutkan pemerintahan adalah orang-orang Bani Umayyah, khususnya para gubernur yang telah berpengalaman dalam pemerintahan. Jadi suasana di masa itu memang harus dia akui bahawa orang-orang di kalangan Bani Umayyah, pegawai-pegawai yang telah berpuluh-puluh tahun menjadi pegawai kerajaan, mereka lebih berpengalaman dalam mentadbir di saat itu. Manakala Muawiyah pula mempunyai kekuatan angkatan tentera. Ya, ini pun satu backup yang kuat bagi sebuah kerajaan. Manakala Zubair radhiyallahu an, ya, Saidina Husain misalnya, mereka tidak punya kekuatan tentera sebagaimana yang dimiliki oleh Muawiyah. Maka bila Yazid anaknya ditunjukkan, automatik kekuatan tentera berpindah ke tangan Yazid. Ya. Oleh sebab itu, tindakan Muawiyah membentuk daulah tidak sepenuhnya dapat disalahkan jika dikaitkan dengan suasana pemerintahan Islam pada saat itu, agar kaum muslimin terhindar dari pertumpahan darah kerana memperebutkan jawatan khalifah. Jadi kalau kita kaji sikit lagi, kita akan dapati bahawasanya kita juga tidak boleh, ya, untuk menyalahkan sahabat yang mulia ini, Muawiyah radhiyallahu an, menyalahkan dia sepenuhnya. Dia gila kuasa, tamak kuasa beri kepada anak. Tak boleh juga. Kerana suasana yang dihadapi masa itu, di samping umat Islam baru sahaja selesai dalam peristiwa peperangan Jamal dan peperangan Siffin. Ya, luka itu masih ada. Jadi bimbang Muawiyah kalau dilepaskan secara publik begitu untuk memilih, takut pertembungan terjadi dan nanti peperangan tidak dapat dielakkan. Ya. Muawiyah telah dipandang berjaya membentuk sebuah pemerintahan Daulah Umayyah di Syam yang telah memerintah di sana 22 tahun menjadi gubernur dan 20 tahun menjadi khalifah. Pemerintahannya terkesan sebagai pemerintahan sistem kerajaan dan tidak sistem republik seperti yang telah dikenal sebelumnya. Sistem kerajaan yang dibentuknya menjadi sistem pemerintahan dunia Islam selama berabad-abad sesudahnya, sehinggalah tahun 1924 ketika Mustafa Kamal menjatuhkan kerajaan Turki Osmaniyah. Ya, akhirnya kalau kita kaji sejarah, apa yang dilakukan oleh Muawiyah dengan meletakkan Yazid bagi penggantinya, sistem itu hidup berterusan ribuan tahun lamanya, diikuti oleh khalifah-khalifah yang sesudahnya, sehinggalah berakhir dengan Khalifah Sultan Abdul Hamid yang ditumbangkan di Turki oleh Mustafa Kamal
pada tahun 1924.